1. One out of five. Six. Seven. Eight. Out of 10. Five out of 15. Sixteen. Seventeen. 18. 19. 8 out of 20. 21, 22, 23.
24. 8 out of 25. 26. 27. 28. 29. 8 out of 30. 31. 32. 33. 34. 10 out of 35. 36. 37. 38. 39. 12 out of 40. 41. 42. 43. 44. 12 out of 45. 46. 47. 48. 49.
14 out of 50. Out of 55. 56. 57. 58. 17 out of 60. 61. 62. 63. 64. 18 out of 65. 66. 67. 68. 69. 21 out of 70. 71. 72. 73.